Hari ini saya akan demo untuk fuel baby walker, twin one walker juga. So normally awak buka kota tu, awak akan boleh nampak dia punya accessory lah. Model dia BC2238-EWA. Okay. So bila awak buka kota tu, awak akan dapat accessory macam ni lah. So yang ni dia senang aja. First part, awak akan letakkan dia roda dulu. Okay, roda dia senang aja. Awak just ikut dia, just cucuk-cucuk aja sini satu. Sini satu. Sini satu. Sini satu. And then sini satu. Sini satu. Okay. And then dia ada juga brake ni. Tolong pasangkan sini. Okay. Ini dia untuk stopper, tamu bagi dia jalan. Kena pasang ni ya. Okay. Yang ini nana kalau pasang balik tolak aja. Kalau nak lipat balik awak tengok ada satu butang picit, tolong lipatkan. Okey. Kan dah siap. Awak just awak tengok. Awak just tarikkan naik macam ni. Ha. Okey. So sekarang kita akan pasang tempat duduk. Okey, tempat duduk dia awak akan tengok ni dia ada clip macam ni. Awak ikut ini just awak boleh nampak. Okey, ikut ini tolong masukkan. Okey, satu saya tunjuk. Okey. Lock dia awak boleh nampak dekat sini. Lock bahagian bawah. Okey. Okey. Okey, kalau nak pasang dia punya tempat duduk dia, paling senangnya ialah awak tolong ni awak tengok ah, awak tolong masukkan jari, tekankan dalam dua-dua sekali, dia akan boleh tanggal ini benda ni. Ha, tempat duduk main. So awak tengok tadi masuk dari atas, lock dekat sini. So kalau awak nak senang, awak just ikut masuk ini lubang. Awak boleh nampak. Okey. Awak tengok. Ikut macam ni. Terus tarik. Awak tengok lock dekat sini, bahagian sini. Okey dah. Macam ni juga. Okey. Semua kena buat macam sama macam cara. Okay, so sekarang ni awak pastikan kan check semua lock sudah betul. Okay, baru awak tolong just ikut dia punya lubang ni macam ni. Awak tolong masukkan sini dengan awak tekan aja. Okay, dah. Okay. Second step. Kita akan pasang dia punya mainan dia. Okay. Yang ni dia kalau nak pasang bateri dekat sini. Double A 2 biji ya. Ada tekan-tekan ni ada musicnya. Okay, ini kita akan letak sini. And then mainan ni kita akan letak bahagian sini. Boleh nampak. Tekan aja. Okey. Okey. Lagi satu ini ada clip dia. Awak just ikut ini, just clip saja. Ini sudah lock. Okay, sekarang ini sudah ready untuk open. Ha? Okay, katalah nak cari untuk tempat adjust dia, awak boleh nampak, awak kena tekan ni. Ha, ini nombor 2, nombor 1. Sekali lagi tekan, dia boleh lipat. Okay? Hmm. Kalau nak buka, just tolak aja. Ini nombor 1, nombor 3. Tadi dia 2 step. Nombor 2, nombor 1. Nombor 2, nombor 3. Ha, dia 3 step. Tapi kalau nak ikut dengan safety, tolong ini tarik ke bawah, tolong pusingkan ni. Ini untuk safety lock.
takut budak lain pergi tekan nanti dia terus lipat, bahaya. So pastikan ini kena safety lock dulu, okay? So kalau nak lipatkan balik, ini tarik ke bawah, tolong pusingkan, bertekan balik dia punya garisan dia, lepas tu baru tekan. Okay, ini ialah satu worker. Kalau nak jadikan macam nak jadikan tate-tate, kira nak belajar push worker. Okay, first step apa yang perlu buat adalah awak boleh nampak sini, ini tolong masukkan jari and then tekankan dalam dua-dua sekali. Okay, panggilkan damage dulu. Okay, second step awak boleh nampak sini bawah, bagian bawah. Ini pun tarik ke belakang dengan tolong cabutkan ini dulu. Okay, so awak boleh nampak ini. Baby tu dia akan masuk dalam ni dengan dia pegang sini, dengan dia jadi jalan, jadi push worker, jadi macam tate-tate. Okay, so that's why dia panggil twin one worker. Ha? Ini kalau nak stopper dekat sini. Okay, kamu bagi dia jalan, tolong stop dia, dia sudah berhenti, dia tak akan jalan. Okay, kalau nak bagi dia jalan, feature ni tolong lipatkan ni, baru dia boleh jalan. Okay, so dia punya function dalam macam ni. Okay, line-line function tu awak dia ada bagi instruction juga, pastikan kena baca lah. Okay, kalau suka saya punya video, please subscribe my channel. Thank you so much.